Ingin kulit cerah dan lembap tanpa perlu berbelanja besar? Cuba masker wortel dan santan yang boleh dibuat sendiri di rumah dengan bahan semula jadi yang mudah didapati. Wortel kaya dengan beta-karoten dan vitamin A yang sangat berkesan, membantu memperbaiki sel kulit, merangsang penghasilan kolagen serta melindungi kulit daripada kerosakan akibat sinar matahari. Santan pula mengandungi lemak sihat serta vitamin E yang melembabkan, menenangkan kulit dan membantu mengurangkan keradangan. Untuk membuatnya, parut satu batang wortel sederhana dan perah airnya sehingga dapatkan jus segar. Campurkan 2 sudu makan santan pekat ke dalam air wortel tadi dan gaul sehingga sepati. Sebelum menyapu masker, pastikan wajah anda bersih daripada kotoran dan minyak dengan mencuci muka menggunakan pencuci yang lembut. Sapukan masker ini secara rata ke seluruh muka. Elakkan kawasan mata dan mulut yang sensitif. Biarkan selama 15-20 minit supaya nutrien dapat meresap ke dalam lapisan kulit dengan sempurna. Selepas itu, bilas dengan air suam dan keringkan wajah dengan tuala bersih secara menepuk lembut. Amalkan penggunaan masker ini 2 kali seminggu untuk hasil yang optimum dan kulit yang lebih cerah berseri. Masker ini bukan sahaja membantu mencerahkan tona kulit dan mengurangkan kekusaman, malah memberikan kelembapan semula jadi yang tahan lama. Ia sangat sesuai untuk semua jenis kulit, termasuk kulit sensitif dan mudah berjerawat, kerana bahan semula jadinya yang lembut dan tidak merengsakan. Cubalah hari ini dan rasai sendiri perubahan positif pada kulit anda yang lebih sihat, lembut dan bercahaya secara semula jadi.